السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمد الله تعالى ونشكره ونصلي ونسلم على سيدنا محمد الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى أتاه اليقين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يَفْقَهُ قولي اما بعد يا انديمodiakan tuan pengurusi al fadil ustaz abu mujahid serta asatizah yang, lain yang hadir. kita hari ini dihadiri, dibanjiri oleh kurra dan asatizah. Masya Allah. Kalau ha, anda nampak, anda duduk kat belakang, bila nampak uh, Ustaz Irfan dah mula baca, Masya Allah, ha, imam kita suara merdu, semoga Allah Subhanahu Wa Taala memelihara beliau dan memberikan ganjaran yang baik di atas bacaan-bacaan yang uh, diperdengarkan kepada Ika dan nah, tadi dia juga gurunya di belakang Asfadil Abu Mujahid uh, tidak hari ini uh, kita uh, insyaAllah kita harapkan kehadiran akan datang kita anak pun dah lama tak dengar Asfadil Abu sah Mujahid Imam uh, antara Imam favorite anak ketika di uh, zaman Masjid Mustaqim Imam kita dan imam-imam yang lain ni <laughs> semua ni imam depan ni <laughs> Ha, tu, ana, kalau di Baitul Salam Nabi tahu dengan saudara Putalha Ana segan nak jadi imam <laughs> Daripada awal lagi ha, Sebab uh, Banyak faktor lah ha? Antum akra Wa a'lam Wa afdal insyaAllah Ini Sebenarnya ucapan syukur lah Terima kasih kepada sahabat-sahabat yang hadir Alhamdulillah uh, Ramadan tidak menghalang kita untuk untuk ilmu hmm. Di samping Ramadan juga adalah waktu untuk kita perbanyakkan huruf-huruf Al-Quran Al-Karim. InsyaAllah kita sambung. Namun kuliah kita tetap tajuknya berkaitan dengan akidah tahawiyah. Kita tak ubah tajuk, kita teruskan bacaan. Semoga Allah Subhanahuwataala berikan taufik pada kita. awal tahun depan kita habis insyaAllah. Uh, Mereka kitab ni awal tahun depan atau pertengahan tahun depan lah insyaAllah. Itu yang nak jangkakan. Kita sampai pada muka surat 139. 139 jilid kedua syarah akidah tahawiyah yang diterjemahkan oleh Al-Fadil Profesor Dr. Hasnan Kasan Hafizahullah Cetakan Jawatan Kemajuan Islam Malaysia Iaitu di bawah sekali hmm. Antara natijah Qala syarih Qala syarih rahimahullah Antara natijah perselisihan ini Itu perselisihan apa? Tentang ta'rif iman Daripada lima kaul Kita ambil dua kaul sahaja untuk ulang kaji Kaul Golongan murji'ah yang mengatakan bahawa iman adalah keyakinan seseorang dalam hati, keyakinan hati seseorang sahaja iaitu at-tasdiq iaitu membenarkan dan qaul ahli sunnah wal jamaah yang mengatakan bahawa iman itu adalah sesuatu yang diyakini oleh hati dan perbuatan-perbuatan hati, perbuatan lisan dan perbuatan anggota. Ini iman yang sempurna. Okay. hasil daripada perselisihan ini ialah masalah orang mengatakan insya-Allah dalam iman. Boleh atau tidak orang tanya? Orang saya tanya pada a uh, uh Nazil lah. Ustaz Nazil, seorang mukmin ke? Mukmin. Nak tak insya-Allah ke nak tak? Boleh atau tidak kata insya-Allah? Insya-Allah. Yakin? Atau insyaAllah. Ha, ini perbincangannya. Ya, okay, kalau dah kata tak. Uh, hukum seseorang bila kata. Adakah anda seorang mukmin? Orang tu kata. Ana mukmin insyaAllah. Aku mukmin insyaAllah. Boleh atau tidak. Di sini perbincangannya. Boleh tak letak kalimah insyaAllah. Pada kalimah ana mukmin? Ini tajuk perbincangan kita. Okey, kita, uh, kita, baca dulu. Masalah ini ialah seorang lelaki berkata, aku seorang mukmin insya-Allah. Ulama ada tiga pendapat tentang orang ini, iaitu tiga kaul. Hmm. Lebih tepat dikatakan dalam masalah ini ada tiga pandangan. Ada tiga pandangan. Kita tidak mengatakan ulama ada tiga pandangan kerana kita risaukan dikhawatiri Ha, difahami seperti perbezaan masalah fiqah. Bila masalah fiqah uh, khilaf di kalangan ulama semuanya muktabar. Ha, mana kalau dimasukkan dalam kitab fiqah dan dibincangkan muktabarlah tu. Kalau khilaf yang tak dibicarakan tak dipandang, tak dibincangkan, hanya disebutkan khil begitu saja, ia ya, kau yang tidak muktabar tapi kalau kaul dalam mana masalah fiqah wujud dalam mazhab masuk dalam mazhab dibincangkan dan diiktiraf kewujudan kaul tersebut itu kaul yang mu'tabar bila kaul yang mu'tabar ni kita takleh nak takleh nak uh, uh, kita boleh uh, beramal sesuai dengan keyakinan kita namun kita tidak boleh bantah orang lain yang berbeza pandangan kita yang berpegang dengan pandangan yang mu'tabar yang lain uh, sebab tu uh, sudah pastinya semua mazhab kaul semua mazhab adalah mu'tabar. Dalam keadaan bila kata kaul mu'tabar tak semestinya sahih. Sahih yang sahih hanya satu. Yang sahih satu. Siapa? Yang mana sahih? Allah wallahu alam. Allah Maha mengetahui. Cuma tiap-tiap orang wajib beramal dengan apa yang diyakini bahawa itulah yang sahih baginya atau itulah yang bertepatan dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Sebab tu dalam masalah akidah kita uh, jarang ditemukan uh, uslub yang digunakan oleh ulama bahawa terdapat tiga kau tiga pandangan ulama. Jarang disebutkan begitu kecuali dalam membincangkan tentang hikmah dan uh, sesuatu yang dikatakan khilafut tanawwu bukan khilafut tadan Khilafut tanawwu nampak berbeza tapi dia sama. Cuma topik perbincangan ataupun uh, sisi pandang yang berbeza. Itu nama khilafut tanawwu'. Selalu orang tua cakap ha, ada seorang bincangkan tentang gajah. Ada yang kata gajah tu besar macam macam pondok. <laughs> kan? Macam-macam kereta. Besar macam lori, lori kecil tu. Gajah. Ada yang kata tak, dia macam tiang. Macam tiang. Ada yang kata tak. dia Uh, macam apa? Belah lain macam apa? Macam-macam <laughs> lah orang cerita, cerita gajah. Jadi seorang cerita part ni, seorang cerita part sana. Bila kita kumpulkan, oh tak ada beza pun. Semua cerita tentang gajah. Cuma dari segi sisi yang berbeza. Itu dinamakan sebagai khilaf tanawa. Khilaf berbeza tetapi bukan uh, bukan bercanggah. Hmm. Tapi kalau orang kata uh, gajah. Gajah tu apa? Gajah adalah seekor ikan ha dijaga dibela di kolam batu salam. Kata ai gajah. <tik> tak kenalah tu memang khilaf betul. Tajuk tak kena. Jadi khilaf ha? khilaf ni ada tapi sebenarnya yang saya bagi yang bagi contoh ni bukan khilaf tadab pun tapi khilaf yang tak ada kaitan langsung. Khilaf tadab sangat lawan lagi. Dia bercanggah. Satu kata uh, kata A kata B. Seorang kata haram seorang kata halal yang memang tidak boleh bertembung. Khilaf dalam masalah akidah antara ahli sunnah wal jamaah dan uh, kumpulan yang lain uh, kebanyakannya adalah khilafut tadon. Khilaf yang tak boleh disatukan. Sebab dia masalah akidah, masalah akidah bukan masalah ijtihad. Nah, sebab tu khilaf dalam akidah, uh, khilaf yang uh, wujud di kalangan ahli sunnah hanya sedikit. Masalahnya terhad. Sedikit terhad uh, terhad dan tidak dikiaskan. Ha? Okey. Jadi kita kata kat sini kerana dalam teks asal tidak disebutkan perkataan ulama di situ. Jadi dari segi terjemahan ha, teks asal disebut wa min samarati hadzal ikhtilaf mas'alatul istithna'i fil iman wa huwa ay yaqul ar ana mu'min insyaallah. Wan nasu ala thalathati aqwal. Wan nas mereka tidak dikatakan sebagai uh, wal ulama. Nas. Maksud nas artinya di kalangan manusia ada tiga kaul dan itu cara usulup yang betul dalam membincangkan kaul-kaul yang tidak muktabar. Muktabar dan tidak muktabar sekali. Jadi macam bincang bab firaq, perbezaan firaq contoh. Kita tak kata khilaf ulama. Kita kata ni adalah akwal dalam firaq, dalam firaq. Wan nasu فيه salah ثلاثه اقوال dalam bab ini ada tiga tiga pandangan torfani wa wastun dalam semua masalah macam tu torfan wastun torfan dua pihak yang ada kat hujung satu yang melampau satu yang cuai kat hujung torf ni hujung seorang so, kata aa, macam bab qada qadar seorang so kata Allah tidak Allah tak tetapkan apa-apa. Yang pihak tu ha? dia kata Allah langsung tak ada masuk campur, tak kait tak letakkan qada qadar. Semua kita yang buat. Tu Torf yang melampau dalam mencuaikan ataupun menolak qada qadar. Buat satu lagi melampau ke atas. Semua benda Allah tetapkan. Kita ni hanya lakonan, kita hanya pelak, kita ini hanya berlakon je dekat dunia ni. Allah yang buat segala-galanya. Kita rasa macam kita buat tapi Allah segala-galanya. Hatta mereka kata kalau berlaku zina sekalipun Allah yang berzina. Walauzubillah. Ini kaul batiniah. Ha, yang asalnya berasal daripada kaul golongan Jabariyah. Satu melampau mengisubatkan kadar kadar sehingga menafikan amal, menafikan ikhtiar manusia. Satu melampau dalam menafikan kadar kadar. Ha, melampau dalam menafikan Ha, kerana asalnya mengagungkan hukum syarak. Tak nak kata Allah Subhanahu Wa Taala ha, ha, hukum orang-orang yang bersalah atas dasar Allah dah tetapkan. Kedua-duanya silap. Wastun al-sunnah wal jamaah, yang tengah-tengah. Dalam masalah ini, boleh atau tidak istisna? Kata Syekh ada dua ada tiga kaul. Tarfan, bila sebut tarfan ialah al-ghulu dan golongan al-jafa melampau dan golongan paling cuai wastun dan golongan pertengahan golongan pertengahan wastun okey minhum man yujibuhu first golongan yang mewajibkan ha saiman mukmin ke Tak ada insya Allah Haram Atau berdosa Atau salah akidah dia Ni kaul yang mewajibkan Yang kedua Wa minhum May yuharrimuhu Satu lagi kata haram Yang ni kata wajib Yang tu kata haram Macam mana <laughs> Mumin ke soalan wah Mumin Ah, ha. tak disebut insyaAllah. Haram. <laughs> ni kaul yang kedua wa wastun wa wastun wa minhum iaitu man yujizuhu bi'tibarin boleh ha? boleh Maksudnya, jawas tak wajib boleh kalau maksudnya begini wa yamna'uhu bi'tibarin dan tak boleh kalau maksudnya begini ni qaul yang ke tiga wa hadza ahsahul aqwal dan inilah dia qaul yang paling sahih ha? kat sini tak ada masalah. Tak ada masalah. Kita tahu dulu pandangan. Ha, ada yang mewajibkan, ada yang mengharamkan dan ada yang kata boleh ha, pada setengah tempat dan tak boleh pada setengah tempat. Amma mayyujibuhu, ha di sini uh, Ibn Abdul Aziz Rahim mendetailkan kaul yang golongan yang mewajibkan. Siapakah golongan yang mewajibkan? falahum ma'khadhan minta maaf saya baca terus bahasa Arabnya sebab faktor masa ha, faktor masa lepas tu kita berada baca sehari habis baru kita baca sekali imbas tak sempat baca yang rumi habis baca sendiri sebab tu kita dah baca dah fahamkan teks yang asal ha, nak pilih cara beginilah kalau berkaitan dengan khilaf bila berkaitan khilaf ni kita takut baca yang terjemahan tak sampai maksud bukan bukan tak bagus Imbas tu bagus tapi kalau dapat teks asal tu Uh, cara mengolahkan tu daripada saya sendiri lebih mudah uh, untuk saya olahkan. Okey. Amma man yujib amma mayyujibuhu orang-orang yang mewajibkan falahum ma'kazan mereka ada dua ada dua makhas. Ha, ini penting. Dalam semua khilaf bila khilaf berlaku dalam mana-mana sekalipun mesti ada sebab mereka khilaf. Takkan tiba-tiba berbeza pandangan. Dia mesti ada punca sebab sebelum daripada berlaku khilaf. Sebelum berlakunya perbezaan pandangan, mesti ada sebab. Ada orang kata, undilah merah. Merah tak ada kan sekarang? Dia tak tak ada dalam dalam senarai kan? Dia senarai atau warna lain, contoh kan? Ada orang kata undi warna putih. Tak ada kaitan eh. <laughs> merah putih. Okey. Kata ada yang kata undi merah, satu kata undi putih. Ha? Dua je kata tu. Atau satu lagi undi warna hitam. Ha, ada tiga kaul. Sebelum berlakunya khilaf, mesti ada sebab di, di belakangnya. Betul? Berkemungkinan kerana parti. Ada orang berpihak pada parti. Ha? Ceritalah macam mana sekalipun. Yang ini calon dia baik PhD ni. Yang ni bukan dia ni. Cerita tak. Dia mak khas dia. Sebab dia. Asalkan parti ni aku pangkah. Parti ni aku tolak. Itu mak khas. Mak khas artinya prinsip. Atau kenapa dia mengambil dan memilih pandangan tersebut. Itu nama mak khas. Mak khas. Dalam bahasa Arab. Uh, mak khas dalam satu-satu kaul. -satu ya ataupun dalam masalah fiqah kita panggil sebagai asbabul asbabul ikhtilaf atau sababul ikhtilaf sebab boleh berlakunya perbezaan pandangan dalam akidah biasanya disebut uh, makhaz okey makhaz makhaznya apa tadi cerita pasal pangkah tadi ada orang kata parti ada orang makhaz tak yang penting keluarga aku atau kroni aku tak lantik keluarga aku tak lantik orang aku nak ada orang ada kepentingan dia tak kira Ha, sponsor je mana-mana pun. Asalkan aku dapat projek ke, aku dapat apa ke kan. Ada orang ni tak penting kan warna. Ha, dia rasa siapa menang, rasa apa sungai ni. ha, Itu yang dia. Ada orang mak khasnya, parti. Ada orang mak khasnya, kepentingan diri. Ada orang mak khasnya, agama. Ada orang yang penting, salafi. Macam-macam <guluh> mak khas. Ada orang yang penting, macam-macam ha, lah. Yahanana. <guluh> macam-macam. Ah, ha, itu nama mak khas. Dalam masalah ini ada dua makas golongan yang mewajibkan. Walaupun uh, bila saya baca banyak kaul kaukaul, uh, uh, mungkin makas yang kedua yang disebutkan oleh alimam Ibn Abi Izrahim rahimahullah sebenarnya tidak sesuai untuk dikatakan mereka wajibkan kerana uh, mereka lebih kepada kaul yang ketiga. Hmm? Tapi kita baca apa yang disebutkan oleh alimam uh, Ibn Abi Izrahim rahimahullah. Makas pertama bagi golongan yang mewajibkan. Annal imana huwa ma mata alaihi insan atau annal imana ma mata al insanu alaihi Yang dikatakan iman iman yang dikira sebagai seorang beriman ialah iman ketika kematian seseorang Sekarang ni iman ke Sanazi so, beriman tak? Beriman eh Yakin Dia kata tak mati lagi Kau ni kata Iman yang Sebenar yang dinamakan iman Hanyalah iman ketika kematian Seseorang Okey Sebab tu mereka kata Bi'atibar il muwafah Iaitu bergantung pada waktu dia Dimatikan Golongan ini Ialah golongan dah ya, sebenarnya bukan ha? kita baca dulu apa itu. Wa masaqa fi Allah ay yakun Iman itu ilah iman waktu kematian iaitu mereka berpandangan, kumpulan kum, ini kum, kum, berpandangan bahawa iman itulah yang Allah dah tetapkan kepada dia. Bahawa dia mati dalam keadaan mukmin atau mati dalam keadaan kafir. Bukan ana sunnah setuju bahawa iman yang yang Huh? yang sebenar dah iman kita waktu mati Allah tengok waktu mati. Tapi beza kat mana kumpulan ni dia bukan kata iman waktu mati. Bukan kerana ikhtiar ataupun seseorang itu jadi mati yang kata iman macam mana dia faham oleh sunnah berjamaah. Mereka faham bahawa iman itu iman yang Allah dah tetapkan bagaimana bentuk kematiannya di sejak dia dulu uh, sejak dia, uh, di luhul mahfuz Allah tetapkan. Artinya mereka berpandangan bahawa ha? si fulan lahir saja dia dah ahli neraka dah dia ahli neraka siapa orang-orang yang murtad walaupun dia sekarang solat ke buat sungai nanti dia murtad dia ahli neraka jadi dia adalah orang yang tidak beriman walaupun sekarang dia solat walaupun sekarang dia orang Islam hmm. iaitu contoh lebih mudah lagi iblis Ketika sebelum dilawan perintah Allah untuk sujud pada Adam dia adalah jin yang beribadah pada Allah. Adakah sebelum tu dia seorang yang beriman? Menurut kau ni kata tak. Dia memang tak pernah jadi orang beriman pun. Jadi mereka tidak mengiktiraf iman yang dibuat sekarang yang diamalkan ketika waktu amalan atau ketika iman semasa tak ada istilah iman semasa iman pada golongan ini adalah iman waktu kematian dan iman kematian itulah iman yang telah Allah telah tetapkan bagi kelompok atau bagi orang-orang ter tertentu Okey kita tengok contoh Wa ma qabla dhalika la ibrata bi manakala keadaan iman sebelum itu solat zakat puasa dan sebagainya tidak dikira tak ada apa-apa pun la ibrah tidak ada ibrah قالوا مرجع برجته والإيمان الذي يتعقبه الكفر فيموت صاحبه كافرا ليس بإيمانك الصلاة التي أفسدها صاحبها قبل الكمال والصيام الذي يفطر صاحبه قبل الغروب وهذا ماخذ ما كثير من الكلابية وغيرهم إيمان yang لأخر dengan kematian dengan kekufuran itu orang yang mati dengan kufur sebelumnya beriman, Seperti iblis, seperti orang yang murtad, iman mereka sebelumnya tidak dikira iman. Seperti orang yang solat, dia solat-solat tak sempat bagi salam dia batal. Jadi amalan dia terbatal dan tak ter, tak dikira sebagai sebagai solat. Walaupun sebelumnya dia berdiri, dia rokok, dia antidal, dia sujud, tapi kalau dia batal sebelum salam Sebelum habis Maka tak dikira Solat Perbuatannya tak dikira Solat Sama seperti puasa Orang puasa pada pagi sampai asal Lepas asal tak tahan Tengok Kopi Tak tahan Diminum Jadi perbuatan dari pagi adalah Sia-sia Tak dikira Tak kira Ada apa-apa Ah, ha, ini hujah uh, cara mereka berhujah. Siapa yang berpandangan begini? Mereka adalah golongan al-kullabiyah. Madhab al-kullabiyah. Jadi mereka bila mereka faham macam tu, ha, puncanya apa? Puncanya insya-Allah ana terangkan siap-siap. Sementara tuan-tuan ha, tengah fokus pada contoh ana beri. Sebab mereka kata iman ini hanya satu, iman hanya satu, tidak berbilang-bilang. Iman itu hanya yang tasdik, sesuatu yang diyakinkan dalam hati, iman. Jadi bila dia hanya satu, bila iman ini hanya satu, tidak melibatkan amal, hanya melibatkan tasdik dan tasdik itulah tasdik seseorang itu pada waktu kematian hanya satu jadi macam solat lah solat ni walaupun ada ada uh, berdiri ada rokok ada i'tidal ada sujud duduk, duduk antara sujud ada bacaan ada rukun qauli rukun fi'li hakikatnya satu ibadah aja solat batal satu batal lah semua iman bagi mereka keseluruhannya adalah satu jadi natijah kat mana masa mati tu yang betul-betul nak, nak tahu sebenarnya nak tahu dia ha? iman tidak tengok masa mati itulah jadi perbuatan sebelumnya tak dikira iman okey ni golongan kullabiah jadi tiap-tiap orang yang yang ditanya sekarang beriman atau tidak anda beriman atau tidak wajib kata insya-Allah sebab dia tak tahu dia apa yang Allah telah tetap, tetapkan dia macam mana dia tak tahu apa yang Allah telah tetapkan dia Ini satu pemahaman salah eh bukan betul Allah tak tetapkan seorang jadi kekufuran kafir tak hmm Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui keadaan tetapi tiap-tiap orang lahir dalam fitrah dan diberikan hidayah diberikan ikhtiar diberi, diberikan rasul sebagainya namun ilmu Allah mengetahui segala-galanya bukan Allah sesatkan orang Hmm. Itu maksud Dan semuanya ha, Tercatat dalam luhul mahfuz Ya, kerana luhul mahfuz adalah sesuatu yang Berada dalam ilmu Allah subhanahu wa ta'ala Okey Keteruskan lagi وعند هؤلاء ان الله يحب في الازل من كان كافرا اذا علم منه انه يموت مؤمنا فالصحابه زالوا محبوبين قبل اسلامهم وابليس ومن ارتد عن دينه مازال زال الله يبغضه وان كان لم يكفر بعد وليس هذا قول وليس هذا قول السلف tiap-tiap orang Allah dah tetapkan dia ni siapa. Maka Allah kalau orang tu beriman, Allah dah tetapkan dia beriman ketika kematiannya, maka Allah sayang pada dia walaupun waktu dia kafir. Seperti Sayyidina Umar bin Al-Khattab, sebelumnya bukan seorang yang mukmin atau semua sahabat-sahabat yang belum masuk Islam. Semua perbuatan yang Umar buat sebelum Islam, Allah sayang, Allah suka kerana Allah dah tahu dia seorang yang beriman. Kerana perbuatan sebelumnya tak dikira Hanya dikira yang hujung Sebaliknya Iblis Segala ketaatan yang dilakukan oleh Iblis sebelumnya Adalah Allah tak sayang Allah dah benci dari awal dia, dia, solat pun Allah benci kat dia Dia solat pun Allah benci kat dia Sebab dah Allah dah tahu dah dia ni hujung sekali Akan Akan murtad Dan akan uh, akan ingkar dan kufur dengan Allah subhanahu wa ta'ala Ha, jadi golongan ni mereka pegang satu kaul Mereka tidak mengiktiraf iman pada ketika Pada ketika Ali Sunnah kata Ali Sunnah kata iman adalah Ketaatan kepada Allah subhanahu wa ta'ala hmm? Kita betul iman Kita boleh bertambah dan berkurang Mereka tak iman satu je Satu tu je Iman adalah waktu mati tu je Yang sebelum ni tak ada guna Jadi Allah kalau ada benci benci selama-lamanya Daripada awal Kenapa puncanya? Kerana mereka adalah ahlul kalam. Kerana mereka adalah ahlul ahlul kalam. Kerana mereka kata sifat Allah ni, Allah bersifat dengan sifat azali. Dengan takrifan sifat qadim yang mereka katakan ahlul kalam, tidak sifat qadim Allah itu tidak boleh berlaku, tidak terkait dengan sebarang masa. Kalau Allah kehendaki dia, dia ni sesat, sejak pada awal lagi kehendak Allah tidak didahului oleh sesuatu. Jadi mana boleh ha? waktu sekarang dia solat sebagainya kata Allah suka pada dia sedangkan kehendak Allah sekali saja. Kalau kata qadim dia hanya satu tak boleh berlaku berulang bila berlaku banyak perbuatan Allah berlaku banyak atau baru berlaku artinya dia bukan qadim. Konsep ini telah menyesatkan uh, banyak banyak uh, Uh, ataupun telah menyebabkan Ahli kalam keliru dalam akidah mereka Dan banyak tempat Kalamullah pun tak boleh nak katakan Kalamullah tu kalam sebab kalamullah ada banyak ayat Nanti ayat yang turun kemudian macam mana pula Oh kalam Perbuatan Allah tak terikat dengan masa Pasal Allah tak payahlah Sibuk Beriman sajalah Tapi mereka Mereka kata akal takkan salah Akal takkan Salah hukum akal takkan salah sama ada berkaitan dengan manusia sama ada berkaitan dengan binatang berkaitan dengan malaikat berkaitan dengan perkara gaib berkaitan dengan Allah Subhanahu Wa Taala otak kaedah akal takkan salah sama ada formula dunia atau formula akhirat ini tercatat dalam semua kitab mereka sebab tu bila kenal Allah mereka wajib kenal Allah dengan konsep akal sebab konsep akal takkan salah Maka sifat Allah yang wajib ialah berdasarkan pada akal Sifat Allah yang mustahil berdasarkan pada akal Sifat Allah yang harus berdasarkan kepada akal Jadi kat sini Mak khas pada golongan kullabiyah Kat mana mereka sangkut dan mereka tak boleh terima Orang yang orang yang beriman sekarang Kata kami beriman ha? Bila kata kami beriman insyaAllah ha? Bila kata wajib kata insyaAllah sebab apa? Yang kamu sekarang ni kamu belum belum tentu kamu ni Allah sayang pada kamu. Duduk sujud hari-hari, baca Quran hari belum tentu Allah sayang. Jelas? Okey. Pernah dengar perbuatan Allah tidak dikeranakan oleh satu kerana? Tak pernah. Tak pernah belajar mukalam tu. Okey. Betul pada setengah tempat. Sengah tempat betul Tapi bukan kaedah itu ter terpakai pada semua Semua tempat Sehingga menafikan kalam Allah Sehingga menafikan perbuatan Allah tidak ma'alallah Tapi orang yang sama yang peliknya Minta maaf lah Orang yang sama Belajar iwil maqasid syariah <laughs> Syariat Ada maqasid, ada ilmu maqasid syariah Maksud dan tujuan syariat diturunkan Eh ada tujuan pula masalah fiqah <laughs> Pergi pada masalah fiqah Oh boleh ada maksud Tapi bila belajar akidah Kata tak boleh Perbuatan Allah dan apa yang Allah tetapkan tak ada maksud Tak boleh kata maksud ada maksud Kalau tak mu'alalah ha, Okey tak apa tak apa Kita dalam akidah kita mazhab lain Dan fiqah mazhab lain Padahal benda yang samalah Kenapa boleh ada ilmu maqasud syariah sebab syariat yang Allah Subhanahu turunkan ada maksud, ada tujuan dan Allah Subhanahu cipta sesuatu mesti dengan bertujuan. Allah cipta manusia bertujuan. Allah cipta bertujuan berbeza daripada maksud Allah bergantung kepada tujuan. Selalu mereka elahkan. Kalau begitu, kalau kita cipta bertujuan, artinya Allah mengharapkan kepada atau Allah bergantung kepada tujuan tersebut. Contohnya, contohnya, contoh cantik. Manusia cipta, ada tujuan tak? Mikrofon dicipta, ada tujuan ke tidak? Ada tujuan. Sebab apa? Ada tujuan. Nak kuatkan suara. Semua barang keliling ha? Buat contoh sendiri dah Kalau boleh faktor Bulan Ramadhan tak hebat Buat contoh banyak Semua barang keliling kita Ada tujuan tak? Tujuan Buku ni ada tujuan Ni ada tujuan Kertas ada tujuan Mana ada barang yang manusia cipta Jual kat kedai ha? Ni barang apa ni? Tak ada tujuan Ha? You jual <laughs> Kenapa you jual? Apa fungsi dia? Tak ada <laughs> Mana boleh Mesti orang beli orang tak nak tahu Apa sebab ha? Apa fungsi dia Betul tak? Dan tujuan manusia apa? tujuan penciptaan manusia. Manusia cipta tujuan untuk melengkapkan kekurangan manusia. Cipta kereta sebab manusia tak lari ma laju macam macam kereta. Cipta mikrofon sebab suara manusia tidak tidak kuat. Manusia cipta handphone sebab suara dia dia tak boleh berhubung dengan orang jauh. Semua cipta manusia kerana manusia bergantung kepadanya. Maka mereka kata mustahil Allah bertujuan. Selain daripada kaedah kalam, mereka buat logik. Nampak logik kita tak logik? Logiklah. Jadi kata Allah cipta tak ada tujuan. Kita kata, okey, letakkan logik anda tepi dulu, baca ayat Quran. Sebab tu ahli sunnah wal jamaah tidak menjadikan konsep akal sebagai kebenaran yang mutlak. Kaedah akal ke, kaedah bahasa ke, kaedah apa sekalipun diletakkan, mesti diletakkan di bawah syarak. Dari syarak letak atas sekali. Itu ahli sunnah wal jamaah. Mereka kata, Allah kata, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ tidak aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk menyembah kepada-ku kecuali untuk beribadah kepada-ku. Dan Allah beritahu, Allah, ha? bantah golongan ni Allah kata, ma uridu minhum mir rizqin wa ma uridu ayyut imun. Aku cipta mereka memang untuk beribadah kepada-ku, tapi aku tak minta rezeki dengan mereka, aku tak minta mereka beri makan pada aku. Faham? Memang Allah cipta kita dengan tujuan untuk beribadah. Dan ibadah tu ada tujuan dan ada kebaikan ada maqasid yang banyak tapi maqasid syariah keseluruhannya untuk kemaslahatan umat manusia bukan untuk Allah Subhanahu wa taala. Tujuan dan kebaikannya bukan Allah bergantung padanya tapi Allah jadikan kebaikan itu pada pada makhluk sebab itu wujudlah ilmu maqasid syariah yang mengkaji tentang maslahah-maslahah yang ada yang ada dalam syariat dan mafsadah-mafsadah yang ditolak dalam syariat maka wujudlah ha, perbincangan berkaitan dengan berkaitan dengan daruriyat, hajiat, tahsiniat, daruriyat bermula dengan daru, daru, daruriah diniyah ha, sampai bernafs sampailah kepada mal jaga perkara perkara ini maqasid syariah jadi Allah Subhanahuwataala bila kata Allah buat sesuatu dengan tujuan tidak bererti Allah bergantung pada tujuan. Tidak semestinya begitu manusia yang buat dengan tujuan dan bergantung pada tujuan. Allah Subhanahu wa taala buat sesuatu dengan tujuan yang paling sempurna untuk untuk kebaikan dan kebaikan itu tidak kembali kepada Allah kerana Allah Maha Maha sempurna. Jadi apa yang disebutkan oleh mereka dengan kaedah-kaedah itu merupakan kaedah yang dikiaskan pada makhluk. Sedangkan mereka lah golongan yang paling takut menyamakan Allah dengan makhluk. Hmm? Sebab so, kita kata mereka bukan orang jahat, orang baik. Di kalangan orang-orang orang Islam sebagainya. Cuma mereka tersalah faham kerana tersalah manhaj. Tersalah ambil ilmu. Tersalah ambil kaedah ilmu. Okey. Okey, cukup faham kat situ dulu. Boleh? Kau pertama. Kau yang kedua. Bukan kau kedua, mak khas yang kedua. Okey, sebelum tu, Syekh ada sebut ke bawah. Ha? golongan ni mewajibkan sehingga kan ada yang melampau di kalangan mereka wajibkan semua benda tak ada benda kecuali cakap insya Allah bukan bukan bak agama je ni mikrofon insya Allah ni kopi insya Allah <laughs> sebab apa belum tentu Allah kata dalam kaedah kalau misalnya mengatakan bahawa benda berkaitan makhluk boleh berubah macam mana sekalipun kalau Allah nak betul dia ambil dalil asalnya Api boleh jadi sejuk untuk Ibrahim AS Betul? Tanpa asma, asbab berubah Api boleh jadi sejuk uh, Untuk Ibrahim okay. Air uh, Sungai Boleh jambatan Kepada setengah waliullah Kisah okay, mereka selamat Air laut uh, Boleh terbelah Laut boleh terbelah Jadi tempat selamat untuk Musa Dan macam-macam lah Mana asbab uh, mereka kata, Itulah makhluk Boleh berubah-ubah Ha, dan sebab tu mereka kata makhluk tak ada sebab. Last sekali mereka kata ini kopi insyaAllah, ini pen insyaAllah, ini buku insyaAllah. Ha, ini, ini, golongan tak semua lah, tak semua mereka. Sebab tu saya kata, ثُمَّ صَارَ إِلَا هَذَا قَوْلْ طَائِفَةٌ غَلَوْ Ada golongan yang melampau dalam bab ini. Bukan semua mereka. Ada sebahagian mereka yang melampau hatta sarar rajulu minhum fil salihah sampai pada amal soleh bab amal soleh semua sekali dia dia insyaallah Ah ha, tadi dah solat belum? Dah solat witir belum tadi? Dah solat insya-Allah. <laughs> dah solat tarawih dah tadi? Dah insya-Allah. Wajib insya-Allah. Jadi amal soleh semua wajib insya-Allah. Walaupun memang confirm kita solat. Confirm solat. Yang lepas. Yang lepas. Sebab tak ada satu yang pasti kerana solat yang sebenarnya lah waktu mati nanti bila confirm baru confirm solat kita. Jadi tak ada benda Dah sedekah tadi, dah keluarkan zakat. Dah insya-Allah. Dah insya-Allah. Dia bukan akan datang je. Dia melampau, dia melampau. Sehingga sebab apa dia kata? Apa yang kita dah buat belum tentu bermanfaat kerana semua itu hanya bergantung kepada akhir. Akhir mari kita tidak mengiktiraf iman dan amalan-amalan pada waktu semasa. Yaqulu sallaitu insya-Allah, aku dah solat insya-Allah. Wa nahwa zalik. al-qabul. Hmm? Ya Yang ini Al-Qabul. Kenapa? Kenapa mereka terima? Sebab mereka belum tentu diterima. Sebab bergantung kepada gantung kepada akhir akhir hayat. Summa sara kathiru minhum yastathnauna fi kulli syai' Ah ha, ni lagi melampau. Kemudian ada orang yang jadi kan insya-Allah pada semua tempat. Fa yaqul ahaduhum hadza thawb insya-Allah. Ni baju insya-Allah. Ha? baju insya-Allah. Hadza hablun insya-Allah. Ah ha, ni tali insya-Allah. Fa idza qila lahum la shakka Ni memang baju tak ada syak padanya. Ni memang tali tak ada syak. Yaqulun na'am, lakin iza syaa Allah ayu ghayyirahu ghayyirahu. ya, tapi kalau nak ubah boleh ubah. Itu yang jadi semua kisah wali keluar tu. Ha? Air kencing boleh jadi mas insya-Allah. Sebab apa? Allah boleh. Mustahil tak bagi Allah ubah air kencing jadi mas. Memanglah otak kita kata tak mustahil. Tapi kebenaran bukan pada kaedah akliah tak? Hakikat itu, kalau benda syarak, Allah beritahu baru jadi benda betul, betul. Ada dalil daripada syarak. Atau ada dalil secara saintifik memang betul, memang wujud. Ha, kita bawa mana mana dia punya wanita kencing tengok jadi emas. tunjuk, betul tak? Ha, baru kita kata bukti bukti yang nyata. Ha, mana sama ada sebab syariah atau sebab kauniah. Tetapi memang tak logik lah mana pernah orang kencing jadi emas. Logik tak ada. Hukum syarak Hukum syarak pun tak ada Orang oh, habis tak, Nak nafikan kuasa Allah ke? Bukan nafikan kuasa Allah Tapi kami menafikan cerita tu sendiri Tu adalah cerita dusta Buktikan ianya berlaku dulu Baru boleh jadi Bukti Buktikan Kerana Kenapa tak percaya? Tak percaya ke dengan orang salih? Tak Sebab memang orang yang kamu anggap salih Kamu cerita Banyak dah cerita Yang orang konon yang orang salih Rupanya cerita tipu Sedangkan kalam Nabi pun kami berhati-hati nak terima. Apa tak berkata Rasulullah, apa dari kalam-kalam cerita yang direka dan macam-macam cerita tak logik, lebihlah kami perlu berhati-hati nak terima cerita tersebut. Jelas? Bukan kita ha, tak terima kaedah akliah, kaedah akal pada tempat tertentu. Ha, kaedah akal berguna tempat tertentu ketika berhujah bab sam'iyat dan sebagainya insyaallah nanti kita akan bincangkan kaedah yang mereka tetapkan itu bukan tak guna langsung tapi jangan melampau menggunakan hukum akal pada semua tempat sehingga mengatakan hukum akal yang kami letakkan tak ada perubahan takkan salah di dunia akhirat sama daripada makhluk ataupun pada Allah ini tak kena sebab tu mereka ni mereka ni dikenali sebagai golongan Ha? golongan akliyah bukan akliyah golongan yang menggunakan akal golongan mu'tazilah dan sebagainya termasuklah yang terpengaruh dengan pemikiran-pemikiran mu'tazilah iaitu ahli kalam yang datang, datang yang datang selepasnya okey jelas kalau pertama jadi mereka wajibkan atas dasar itu ada sebahagian daripada kumpulan lain mana ada makhas yang kedua nampak macam mereka wajibkan seperti Abdullah bin Mas'ud tapi sudah tak wajibkan. Beliau hanya mengharuskan. Ha, sepatutnya diletakkan pada kaul ketiga. Tapi kalau kata wajibkan sekalipun, tak salah. Walaupun kaul sama, tapi makhasnya ber, berbeza. Kalau kata, kalaulah ada orang faham. Ibn Mas'ud wajibkan. Orang datang pada Ibn Mas'ud. Hmm? Ha, dia kata, kamu beriman ke? Dia kata, aku beriman. Aku beriman. Kata Ibn Mas'ud, kalau macam tu, kau boleh syurga, syurga lah. InsyaAllah. Dia kata, kenapa tak kata insyaAllah sejak daripada awal? <laughs> aku beriman insya Allah. Sebab dengan imanlah kamu masuk syurga. Ha, jadi Ibn Mas'ud, uh, asar Ibn Mas'ud ni menunjukkan bahawa seolah-olah beliau mewajibkan. Kata insya Allah. Hakikatnya tak. Beliau hanya memberikan taujih. Maksudnya kalau mu'min insya Allah boleh sebut insya Allah. Ha, sebab dengan iman kita lah kita akan masuk syurga. Dia kalau kita yakin kita aku beriman. Tapi masuk syurga uh, tak pasti. Insya Allah. Ha, maksudnya iman kita pun insya Allah. Jangan kaul yang akan dinukilkan nanti insya Allah. Insyaallah juga. <laughs> kita akan nukilkan sebentar, sebentar lagi. Insyaallah. Okey, selesai kaul pertama, jelas? jelas. Kaul yang mewajibkan mak khas pertama. Mak khas yang kedua, kita 10 50 stop. Insyaallah. 10 50. Boleh tahu sini? Boleh insyaallah. Okey, insyaallah. Kemudian mak khas yang kedua. Tapi kita kita letakkan buku ni dulu tepi. Kita insya-Allah kita ala alang 11 <laughs> Kalau nak 11 kita soal soal jawab. Tapi saya berhenti 11 uh, 10:50 insya-Allah. Al ma'khaz ath-thani yang kata wajib tapi tapi ma'khaz yang berbeza. Dia kata wajib tapi sebab dia kata wajib tu ber berbeza. Apa dia kata? Mereka kata annal iman al mutlaq Iman yang mutlak, apa itu iman mutlak? Tentu ada dua istilah. Iman yang mutlak, mutlakul iman. Ada dua, dua istilah yang patut dipahami dalam istilah akidah. Al imanul mutlak, ni istilah pertama. Yang kedua, mutlakul iman. Iman yang mutlak itu iman yang sempurna. Mutlakul iman adalah iman yang asas, yang cukup dikatakan beriman. Iman asas siapa? Orang yang masuk Islam Asyadu an la ilaha illallah Asyadu anna muhammad rasulullah Semua sekali Kamu mengaku Allah sebagai Tuhan kamu Ya Tiada Tuhan yang sebab melainkan Allah Ya Saya akur Nabi Muhammad Rasulullah Ya Hidup kamu tak berada Allah Ya Hidup kamu ikut sunnah Rasulullah Ya Semua ya Lepas tu tak pernah datang lah masjid Tak jumpa kat masjid Dia beriman Tapi nak tengok solat pun susah Ha? Sebagai ulama yang kata kafir, kafirlah dengan solat. Sebagai ulama yang kata tak kafir dengan amalan dia, amalan dia, amalan solat dia kejap tinggal kejap buat. Bukan yang iman dia tak sempurna. Puasa sehari puasa, dua hari hilang. Hari-hari dengan plastik hitam. <laughs> Ke bulan <pelasih> hitam. <laughs> kan? ni namanya mutlakul iman. Dia orang beriman. Tapi cukup-cukup makan. Namanya mutlakul iman. طيب الايمان المطلق ايمان يان سمبور ايمان يانغ سمبور الايمان الايمان الكامل اوكي ان الايمان المطلق ايمان سمبور يتضمن فعل ما امر الله به عبده كله وترك ما نهاه عنه كله فاذا قال فاذا قال الرجل انا مؤمن بهذا الاعتبار فقد شهد لنفسه انه من الابرار المتقين القائمين بجميع ما أمروا به وترك كل ما نه عنه فيكون من أولياء الله المقربين وهذا من تزكية الإنسان لنفسه ولو كانت هذه الشهادة ولو كانت الشهادة صحيحة لا كان ينبغي أن يشهد لنفسه بالجنة إن مات على هذا على هذه الحال. Okay. Iman yang sempurna ialah iman yang mengandungi erti melakukan segala perkara yang Allah perintahkan. dan meninggalkan segala perkara yang Allah larang. Apabila seseorang berkata ana mukmin dengan erti kata ini maksudnya dengan makna ini bihazan antibar dia mengatakan bahawa saya dah buat semua benda yang Allah perintahkan. Saya dah tinggalkan semua benda yang Allah larang. saya tinggalkan semua Allah larang. Tak ada satu maksiat yang buat. Tak ada satu maksiat pun yang dia dia buat dengan makna iman yang sempurna tadi. Kalau kita anak mukmin dengan makna dengan erti iman yang ada pada kalimah iman dan takrif iman yang sempurna seperti tarikh ahli sunnah wal jamaah iman adalah apa yang diiktikadkan dalam hati dan amalan hati dan apa yang diucapkan oleh lisan yang dibuat oleh anggota semuanya iman dan semua ketaatan artinya tak ada satu amal soleh pun yang saya tak buat tak ada satu larangan pun yang saya yang saya tak tinggalkan kalau ada orang, orang ada orang mukmin dengan makna begini bererti dia menyaksikan bahawa diri adalah golongan al-abrar Al-Muqarrabin Akulah orang paling baik Akulah wali Aku sempurna iman aku Tak ada syak lagi Kalau maknanya begitu Sebab tu Kata kata mereka Orang yang mengatakan mukmin Tanpa perkataan insya Allah Seolah-olah dia mentazkiahkan dirinya Seolah mengatakan bahawa Aku ni seorang yang suci Seorang yang dah sempurna dan sebagainya Tazkiah tu nafs Merasakan dirinya uh, Sempurna Maka Ha? Uh, Seolah-olah dia kata aku ni ada ahli syurga. Mudah begitulah. Aku imanku sempurna ahli syurga. Kalau makna begini dipaham erti iman dengan takrifan iman yang kita belajar takrif iman, begitulah mafhumnya, maka dia perlu kata insya-Allah. Sebab kalau tak kata insya-Allah, seolah-olah dia ni dah buat segala sempurna, tapi dia kata insya-Allah apa yang dia buat sempurna, apa yang kurang akan dilengkapkan insya-Allah kerana dia tidak pernah mengatakan dia sempurna imannya. Jelas? Ini kalau siapa? Qaul ramai di kalangan sahabat-sahabat Rasulullah SAW Qaul salafus salih yang mereka uh, banyak yang didukilkan daripada mereka mereka katakan insya Allah mukmin insya Allah aku seorang mukmin insya insya Allah jadi sama-sama kata wajib walaupun sebenarnya walaupun sebenarnya uh, kaul uh, ini sebenarnya mereka kata harus tapi mereka wajibkan atau mereka suruh dasar apa atas dasar takut difahami makna begini tapi mereka tak tak wajibkan tiap-tiap kata bu ana mukmin tu mesti kata insya-Allah. Mereka tak wajibkan, mereka kata harus. Sebab apa? Harus sebab mungkin ha? kita kalau tak kata insya-Allah akan dipahami bahawa dia ni menyucikan diri dia seolah olah dia ni iman sempurna. Jadi kalau dia terasa macam tu mukmin, ana mukmin, terasa macam oh belagak pula aku ni insya-Allah. Buang ha? buang perasaan sombong dan tazkiyah nafsu dengan dengan makna insya Allah. Jadi kalau dikhawatiri makna begitu datang maka perlu sebut insya insya Allah. Tapi kalau tak hadir dengan mukmin insya Allah, orang Islam ke insya Allah, mukmin ke insya Allah dengan makna umum atau kata ya dengan makna yang tanpa ada erti ya, membesarkan diri atau tersekianas pada asalnya tak ada masalah. Pada asalnya tidak ada masalah kerana ya, yang di uh, mereka wajibkan ada dasar dasar itu kalau ada perasaan merasakan diri sempurna apa kata syekh wa ma'khazu ammat salaf alladzi kanu dan inilah uh, maqhas golongan as-salaf uh, uh, secara umum ketika mereka beristisna dalam iman okey sekarang tahu dah boleh tak kata insya-Allah boleh boleh tapi hukumnya apa harus kalau ketiga tak belajar lagi <laughs> mana ada yang kata wajib wajib kalau wajib kita kata kenapa wajib kalau kerana dengan kaedah yang pening kepala awal tadi tu, dia kata salah juga. Betul lah kaul dia. Tapi dia tak dia dengan dasarnya dah berbeza dari dasar yang dipegang oleh Ahlus Sunnah Wal Jamaah. Ahlus Sunnah kata insya-Allah bukan sebab ha, kata tak mengiktiraf amal kebaikan yang orang buat. Ha, tapi ha, kerana kesempurnaan iman itu ha, tidak ada siapa pun dapat mencapainya kita ni jadi masuk syurga sebab rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala maka tersebut insyaAllah manakala golongan yang mewajibkan di kalangan kulabiah mereka kata tak ada guna semua amalan kecuali yang uh, ketika waktu mati itu mati itu yang menentukan amalan sekarang diterima tak terima kalau tak tak ada, tak ada guna dia tidak mengiktiraf iman hal iman pada semasa Okey, itu makhas yang kedua Okey, mereka berhujah dengan dalil apa semua ayat Quran ni dalil kaul ahli sunnah jamaah. Okey, saya perkenalkan kaul dulu. Dalil-dalil kita bincangkan kemudian. Kejap, mereka kejap lagi akan berdalil dan rot satu sama sama lain. Kaul yang ketiga wa amma man yuharrimuhu dan ada golongan yang mengharamkan. Apa sebab mereka haramkan? فكل من جعل الايمان شيئا واحدا فيقول انا اعلم انا مؤمن كما اعلم اني تكلمت بالشهادتين فقولي انا مؤمن كقولي انا مسلم فمن استثنى في ايمانه فهو شاك فيه وسموا الذين يتسنون في ايمانهم الشكاكه غير محرم كان ايماني je ياتو تصديق dengan hati Sama lah macam awal juga pada uh, ni. Tapi mereka cara paham berbeza Tasdik Lepas mereka sepakat bab ta'rif imam Mereka berbeza dari segi mak khas Kali mereka kata Iman tu satu je Iman adalah keyakinan dalam hati Dan orang tu tahu dia yakin ke tak yakin Kalau dia kata dia, uh, iman Bagi dia amalan tak masuk iman Amalan tak masuk Iman adalah keyakinan dalam hati jadi keyakinan hati diketahui atau tidak oleh orang bercakap oleh tuan tuan punya hati tahu jadi kalau kita seorang anak mukmin, kalau kata insya Allah macam syak pula dengan iman dia, macam ragu-ragu dengan iman dia. Kalau ragu-ragu dengan iman, masuk Islam ke? Uh, insya Allah. Nak mengucap, nak mengucap. Uh, agama Islam tu tidak. Uh, insya Allah lah. Ini syak. Jadi mereka kata, kalau kata ana mukmin insya-Allah macam tadi, macam kata ana muslim insya-Allah. Nak Islam ke? Kamu orang Islam ke bukan? Syak. Saya tahu saya Islam ke kafir. Hmm, Islam kot. Orang yang syak dengan keislamannya. Jadi kalau kata ana mukmin insya-Allah sama macam orang syak dengan keislamannya. Jadi mereka kata mereka yang kata insya-Allah, mereka panggil siapa? Saya kata ana mukmin insya-Allah, mereka ni golongan syakakah. iaitu golongan yang syak yang ragu-ragu terhadap iman mereka sendiri. Siapa mereka yang haramkan semua ahli kalam selain Kulabiyah? Nah, ha? so, mereka jadikan iman siapa yang haramkan Jahmiyah yang kita belajar semua yang keluarkan amal daripada yang ta'rif kita belajar awal dulu yang tak masukkan amal dalam dalam takrif iman, semua mereka mengharamkan kecuali golongan kullabiyah kerana golongan kalbiyah kullabiyah melihat pada pada hujung ha, mana kalau golongan asyairah ada sebahagian ke sana sebahagian ke sini ha, mana ada sebahagian ikut pada kullabiyah sebahagian rad kullabiyah bersama dengan jumhur uh, golongan al kalam okey tiga kaul dalil bincang ke depan ha buku 10 50 betul eh 10 50 taklah Okey, kaul sekarang ni sekarang mukadimah lah. Mukaddimah nak faham tiga kaul dulu. Nak tahu apa dalil bukti khilaf macam ni macam tu semua ni, kita bincangkan pada minggu minggu depan insya-Allah. Boleh tak sebut insya-Allah? Boleh. Kita ahli sunnah jamaah. Okey. Insya-Allah. Sampai sini kita buka soalan insya-Allah. Ha. Insya-Allah. Kita buka dulu pada ha, Datuk Rashid cadangan tu orang pencadang tu salah hmm. Orang Muslim tu kalau orang murtad lah. maksudnya dia dulu beriman sekarang tak beriman. Ah ha, selesai ya. Orang Islam kata dulu dia beriman sekarang dah murtad. Jadi iman dia dia dikira sebagai beriman ketika imannya dan dia murtad ketika murtad dia adalah murtad. Hmm, sebab itulah kalau dia masuk Islam semula Allah akhirlah kalau masuk Islam semula orang yang murtad masuk Islam semula adakah amalan puasa puasa dan zakat atau amalan amal soleh dia ketika sebelum murtad tadi kembali semula ataupun dia kena mula daripada baru? Rajihnya kembali semula. Balik semula. Mana kalau orang tu orang Islam Ah lepas tu dia duduk ah dia Islam sembahyang puasa, lepas tu pergi sambung belajar kat mana-mana negara, lalai leka la tu syak dengan Islam murtad. Lepas tu balik semula ke negara dia balik kena kena dakwah kena ni, dia masuk Islam semula. Yakin dengan agama dia semula. Amalan dia waktu kecil dulu sebelum dia pergi belajar, adakah dicatat diberikan kepada dia ketika dibacakan amalan, buku amalan dia? Kau yang rajih balik semula syirik menghapuskan syirik menghapuskan semua amal sekiranya dia kekal mati dengan syirik. Tapi kalau dibalik semula dia dapat semula apa yang kebaikan yang pernah dia lakukan. Ini kaul yang rajih wallahu alam. Hmm, kat sini berlaku ke mana? Berlaku ada sebahagian daripada sahabat yang uh, terlibat dengan peristiwa murtad selepas Nabi SAW wafat. Bukan sahabat yang lamalah, bukan muhajirin, bukan ansar, Bukan, uh, bukan golongan uh, yang awal, awal masuk Islam Golongan yang baru kenal Nabi Baru masuk Islam Lepas tu balik ke negara dia Dengan Nabi meninggal Oh tak jadilah Dah meninggal dah baru nak ikut dia Ada golongan yang begini Yang tak faham Islam lagi Tu Abu Bakar hantar uh, tentera untuk memerangi mereka Itu wajibkan mereka masuk Islam Kalau masuk, tak masuk Islam akan di diperangi uh, Mereka ni ramai yang kembali Perangai murtad uh, uh, Ada yang uh, mati dengan kufur Kufur lah yang balik dan uh, kebanyakannya hampir ha malah semua yang hidup kembali kepada Islam kembali kepada Islam jadi mereka uh, dapat tak uh, uh, dapat atau tidak title sebagai seorang sahabat dapat title sebab dia pernah jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mati dalam keadaan mukmin walaupun betul Ibn Hajar Ibn Hajar kata, kata tak sahabat walau takhallala biridah walaupun dicacatkan sejarah mereka pernah keluar daripada Islam Walaupun tak ditemukan nama, nama tak ditemukan. Tapi kaedah itu mengatakan bahawa mereka dikira ha, ha, masih kekal ha, amalan mereka yang lama ha, tidak terhapus itu saja. Kecuali kalau mati dalam keadaan syirik ataupun kufur kepada Allah Subhanahu wa taala atau dalam keadaan murtad. Wallahu alam. Insyaallah sampai sini saja uh, kita ambil masa untuk ibadah di bulan Ramadan subhanakallah hamdika asyhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik alaihi wasallam Muhammad wa alihi wa sahbihi wa baraka wasallam walhamdulillahirabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh